Tabarruk dengan fisik atau bekas fisik manusia tidak boleh dilakukan kecuali kepada fisik yang mulia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tidak boleh dilakukan pada para wali Allah lainnya atau orang-orang soleh selain Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Intinya tabarruk yang ada tersebar, kalau tidak ada dalilnya maka dia adalah syirik kecil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ja'alanallah min ahli ilmi wal khairi was sa'adah. Semoga kita semua dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk ahli ilmu, ahli kebaikan, dan digolongkan termasuk orang-orang yang beruntung masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Membahas mengenai tabarruk. Apa sih tabarruk itu? Tabarruk itu adalah talabul barokah, mencari keberkahan. Dan di dalam kitab Al-Mafahim Yajibu an Tusahhah, Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, beliau menjelaskan bahwasanya tabarruk itu adalah wasilah, perantara untuk menuju kepada Allah, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Carilah kalian perantara untuk menuju, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tabarruk ini adalah bagian daripada wasilah. Kemudian tabarruk ini juga pernah diajarkan oleh baginda Nabi SAW dan pernah dicontohkan oleh sahabatnya. Baginda Nabi SAW ketika putri beliau yang paling besar yaitu Sayyidah Zainab meninggal dunia setelah dimandikan, maka baginda Nabi SAW meletakkan baju beliau di atas jasadnya Sayyidah Zainab sebelum dikafani. Untuk apa? Untuk mendapatkan barokah. Kemudian baginda Nabi SAW selesai mencukur rambut beliau, beliau membagikan rambut beliau kepada sahabatnya. Ini menunjukkan bahwasanya baginda Nabi SAW mengajarkan sahabatnya untuk tabarruk, untuk mengambil barokah dengan beliau. Kemudian sahabatnya baginda Nabi SAW ketika melihat baginda Nabi SAW berwudu, maka mereka rebutan untuk mendapatkan bekas air wudunya baginda Nabi SAW. Dan ketika baginda Nabi SAW mengeluarkan dahak, maka sahabat berebutan untuk mendapatkan dahak beliau, dan mereka menggosok badan mereka dengan dahaknya baginda Nabi SAW. Kemudian ada sahabat namanya Ummu Aiman yang meminum kencingnya baginda Nabi SAW, yang mana kencingnya baginda Nabi SAW ini suci menurut ulama. Jadi Ummu Aiman ini bertabarruk dengan kencingnya baginda Nabi SAW. Bahkan ada sahabat namanya Abu Taibah dan Sayyidina Abdullah bin Zubair pernah meminum darahnya baginda Nabi SAW. Ada Sayyidina Khalid bin Walid yang menyimpan rambutnya baginda Nabi SAW di pecinya, di kopiahnya, dan digunakan kopiahnya itu untuk berperang. Setiap berperang menggunakan kopiah tersebut tidak pernah kalah. Nah, itu Sayyidina Khalid bin Walid. Nah, itu menunjukkan bahwasanya tabarruk itu pernah diajarkan oleh baginda Nabi SAW dan pernah dicontohkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Dan sekarang pertanyaannya, apakah boleh bertabarruk dengan selain baginda Nabi SAW? Maka Al-Imam An-Nawawi di dalam Syarah Muslim beliau ketika menjelaskan tentang hadis tabarruknya sahabat kepada baginda Nabi SAW, maka beliau mengatakan ini menunjukkan bahwasanya bolehnya bertabaruk dengan atharus salihin, dengan bekas-bekasnya orang soleh, dengan perkara-perkara yang pernah berhubungan dengan orang soleh, dengan ulama, dengan kiai dan sebagainya. Dan pernah dicontohkan oleh Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pernah bertabaruk dengan murid beliau, yaitu Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Pernah bertabaruk dengan bajunya Imam Ahmad bin Hanbal. Ketika Imam Syafi'i mendapatkan bajunya Imam Ahmad bin Hanbal, maka beliau mencium baju tersebut dan meletakkan baju tersebut di mata beliau. Kemudian beliau siram dengan air. Setelah disiram, bajunya tersebut diperas oleh Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Air perasan tersebut, air perasan bajunya Imam Ahmad tersebut beliau simpan, dan setiap ada sahabat beliau yang sakit, beliau berikan air tersebut
untuk diusapkan ke tubuh beliau. Nah, itu tabaruknya Imam Syafi'i. Sekarang, apakah kita mengatakan bahwasanya Imam Syafi'i itu melakukan kesyirikan? Imam Syafi'i itu syirik? Tentunya Imam Syafi'i yang begitu cerdas, yang mana beliau sekali baca langsung hafal, yang begitu sangat cerdas diakui oleh ulama seluruh dunia. Ketika beliau tabarruk, pasti beliau meyakini bahwasanya tabarruk itu bukan suatu kesyirikan. Berbeda dengan pandangannya teman-teman Wahabi yang mengatakan syirik kepada orang-orang yang bertabarruk kepada selain baginda Nabi SAW. Sekarang pertanyaannya, kenapa orang-orang Wahabi itu mengatakan bahwasanya kalau bertabarruk kepada baginda Nabi SAW itu boleh, sedangkan bertabaruk kepada selain baginda Nabi SAW itu tidak boleh? Kenapa? Sedangkan perbuatannya itu sama-sama tabaruk, sama-sama mencari barokah. Oh, karena pernah dicontohkan oleh sahabat radhiyallahu anhum. Apakah sahabat mencontohkan kesyirikan, perbuatan yang syirik? Oh, pernah diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Apakah mungkin baginda Nabi mengajarkan kesyirikan? Nah, itu yang perlu direnungi. Semestinya kalau memang tabarruk itu boleh kepada baginda Nabi SAW, maka boleh juga tabarruk dengan selain baginda Nabi SAW, dengan atharus sholihin, dengan perkara-perkara yang berhubungan dengan orang-orang soleh. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.